bukan saja seorang pegawai yang berdedikasi, tetapi juga seorang ilmuwan yang prolific. Anak muda kelahiran Pulau Pinang ini telah mencipta kejayaan di Kedani sejak dari bangku sekolah lagi. Beliau muncul sebagai pelajar terbaik Sekolah Menengah Alam Syah Kuala Lumpur. Sebelum melanjutkan pengajian dalam bidang undang-undang di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia, di universiti beliau juga muncul sebagai pelajar yang terbaik dengan memperolehi ijazah kepujian kelas pertama. Tahniah kita ucapkan. Saya Khairil meneruskan perjalanan akademik beliau dengan melanjutkan pengajian di peringkat sarjana dalam bidang undang-undang antarabangsa di University of Cambridge, United Kingdom. Beliau juga memperolehi ijazah